Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi cikgu nak sambung lagi dengan silibus matematik tingkatan 3. Kita berada pada 9.1H. Dia soalannya, tentukan titik persilangan bagi pasangan garis lurus berikut dengan kaedah penggantian. Okey, kaedah penggantian. Okey, jadi sebenarnya silibus ni kita dah belajar masa tingkatan tingkatan 1 dulu. Kita dah belajar dalam chapter 6. Kita dah belajar. Jadi ini ulang kaji sahaja. Okey. Okey, dengan kaedah penggantian bagaimana cikgu nak selesaikan untuk 1A di mana x dia diberitahu 3. Di manakah pertemuan antara x sama dengan 3 dengan 2x tambah y sama dengan 10? Pertamanya cikgu nak beritahu kamu, cikgu akan tunjukkan dulu sedikit kalau x sama dengan 3 tu garisan macam ni. Sini x sama dengan 3. Okey, kalau ni kosonglah. Ni pasti x, ni pasti y. Jadi kemudian 2x tambah y ni sama dengan 10. Jadi di mana garisan tu cikgu belum tahu lagi. Jadi cikgu boleh bina kan. Pertama kalau cikgu jadikan subjek sebagai y, kita dapat negatif 2x tambah 10. Kenapa cikgu bina macam ni? Supaya cikgu boleh senang masukkan nilai x dan y untuk nak mendapatkan garis lurus ataupun untuk mendapatkan nilai y. Kalau kita diberikan nilai x, kita senang sikit macam ni eh? Alright, jadi cikgu akan ambil dua nilai x yang ya cikgu tak ada sebab tertentu untuk pilih. Jadi cikgu gantikan saja 0 dengan 5. Tak ada sebab. Boleh je negatif 4 ni kita, cuma kat sini 0, sini 3. Macam tu lah bukan kan? Jadi kalau x 0 di sini, x 3 mungkin 5 di sini lah. Okay, gantikan, cuba gantikan x sebagai kosong. Jadi kita dapat negatif 2 darab kosong, tambah 10 dapat 10. Dan kemudian kalau x 5, negatif 2 darab 5 dapat negatif 10, tambah 10 kita dapat kosong. Jadi masalahnya kosong 10 tu mungkin tinggi sangat lah kot. Tinggi sangat, jadi cikgu tak nak macam tu. Jadi kita boleh tak nak, okay? Dan kita gantikan dengan nilai lain. Contohnya kalau x adalah 10, kalau 10 pun jauh sangat juga. Kalau x adalah negatif, dia akan dapat tinggi lagi. Jadi cikgu ambil mungkin 7 lah eh. Okay, 7. Jadi gantikan negatif 2 darab 7 dapat negatif 14. Negatif 14 tambah 10 ialah 4. Jadi kita boleh plot koordinat dua koordinat ni. 0, 5. 0, 5 mungkin sambal dekat sini. Ini 0, 5 koordinat pertama. Dan kemudian 7. Kalau x 7 dan ni negatif 4 rasanya, okey? Negatif 4. Di sini koordinatnya. Jadi kalau kita buat garisan, jadi inilah jawapannya. Iaitu di mana koordinat pertembungan dia, persilangan dia. Okey, tetapi cikgu tak boleh beri jawapan kali ini kerana kita tak melukis pada graf paper. Jadi cikgu tak tahulah. Apa yang pasti cikgu nak tunjukkan kamu bila nilai x tu memang 3. Sebab tak ada pilihan dah. Okey, x dia 3. Jadi dengan cara penggantian, kita gantikan saja nilai x sebagai 3. Jadi 2 darab 3 tambah y sama dengan 10. Kita dapat 6 tambah y sama dengan 10. Jadi y sama dengan 10 tolak 6, itu 4. Jadi koordinat titik persilangan dalam kes ini adalah 3, 4. Untuk B, kita tak buat panjang-panjang cerita, kita terus gantikan saja y sebagai 4. Jadi kita kata 3x tolak 2 bracket 4 sama dengan 7. Jadi kita kata 3x tolak 8 sama dengan 7. Negatif 8 kita pindahkan, dapat 3x sama dengan 7 tambah 8 iaitu 15. Jadi nilai x ialah 15 per 3 iaitu 5. Jadi koordinat persilangan antara garis y sama dengan 4 dan 3x tolak 2y sama dengan 7 adalah x-nya ialah 5 dan y-nya ialah 4. Seterusnya, kalau yang ini barulah betul-betul persamaan serentak. Persamaan serentak yang seperti kita belajar. Bukanlah ni tak betul, cuma ni senang. Senang, tak complicated langsung kan. Nampak dia bagi x berapa, y berapa, cari satu nilai saja lagi. Okey. Jadi untuk jawab soalan C cikgu buat di atas ni, menggunakan kaedah penggantian bermaksud cikgu akan ambil salah satu persamaan
dan jadikan salah satu daripada algebra menjadi subjek. Okey? Ya, contohnya cikgu jadikan X sebagai subjek, cikgu kata X sama dengan 5 tolak Y. Dan kemudian nilai X sebagai 5 tolak Y akan digantikan di sini. Jadi tempat X gantikan sebagai 5 tolak Y, iaitu 2X. Gantikan tempat X sebagai 5 tolak Y dan salin yang lain sama dengan 4. Dan kita selesaikan persamaan ini, nanti kita akan dapat nilai Y dahululah. Jadi kita dapat 10 tolak 2y, iaitu 2 darab 5 dan 2 darab negatif y. Dan tolak y sama dengan 4. Jadi 10 bawa ke sana, jadi 4 tolak 10. Di sini ialah negatif 2, negatif 1 ialah negatif 3y. Jadi negatif 3y sama dengan negatif 6. Jadi y sama dengan negatif 6 per negatif 3, iaitu 2. Okey, dan kemudian X-nya adalah 5 tolak Y. Jadi X sama dengan 5 tolak 2, iaitu 3. Oleh itu, koordinat pertembungan persilangan antara dua persamaan yang cikgu dah tak nampak dia tu berapa, iaitu koordinatnya adalah 3, 2. Okey. Seterusnya, soalan D, begitu juga. Okey, nak ambil persamaan satu ke persamaan dua? Yang ini, cikgu akan ambil persamaan satu lah. Kalau kamu nak ambil persamaan lain, sebenarnya lebih complicated saja. Okey, cuma sebab apa? Dia akan jadi pecahan. Kalau jadikan subjek sebagai X, dia pecahan. Jadi maknanya kalau ada perkali bagi X atau Y yang satu, jadi tu jadikan subjek. Dalam kes ni, jadikan Y sebagai subjek. Dia kata-kata Y sama dengan 3 tolak 2. X. Dan masukkan Y ini sebagai 3 tolak 2 X. Jadi 3 X tolak 2 Y gantikan sebagai 3 tolak 2 X. Dan 3 X tolak 2 Y sama dengan 8. Dan kita selesaikan, boleh dapat nilai X. Jadi kita kata ni negatif 2 darab 3 dan negatif 2 darab negatif 2 X lah. Jadi 3X, 3X lah. Kemudian tak buat apa-apa kan. Jadi negatif 2 darab 3 ialah negatif 6. Negatif 2 darab negatif 2X jadi positif 4X sama dengan 8. Jadi kemudian di sini kita campurkan 3X tambah 4X ialah 7X. Dan 8 tambah 6. Jadi 14. Jadi nilai X ialah 14 per 7, iaitu 2. Jadi, dan kita dapatkan nilai Y. Y sama dengan 3 tolak 2 X. X ialah 2. Jadi 3 tolak 4 iaitu negatif 1. Oleh itu, persamaan ataupun titik persilangan antara dua persamaan yang tadi, yang asal yang cikgu tulis tadi tu, adalah pada titik ni Y, ni X. Okey, 2 negatif 1. Okey, sampai situ saja untuk soalan nombor 1. Seterusnya, untuk soalan nombor 2, dia kata tentukan titik persilangan bagi pasangan garis lurus berikut dengan kaedah penghapusan. Okey, jadi titik persilangan adalah persamaan serentak kalau kamu diberikan dua persamaan. Jadi yang dalam kes ni disuruh gunakan kaedah penghapusan. Jadi persamaan pertama, X tambah Y sama dengan 1, 2X tambah Y sama dengan negatif 1. Ada tak perkali bagi X atau Y yang sama? Ada. Kalau ada, boleh tulis terus di bawah persamaan 1, tulis persamaan 2. Dan kemudian, kita hapuskan perkali yang sama tersebut. Dalam kes ini, ialah nilai Y perkalinya 1. Okey? Jadi nak hapuskan Y ialah Y tolak Y. Sebab kedua-dua positif, tolak. Jadi Y tolak Y lah kosong. Terhapuslah Y. Jadi tetapi yang lain juga kamu kena tolak. Okey, jadi X tolak 2X ialah negatif X. Dan kemudian 1 tolak 1 ialah 2. Jadi negatif X ialah 2. Jadi X adalah negatif 2. Dan untuk mendapatkan nilai yang kedua, dalam kes ini nilai Y,
kita gantikan nilai X sebagai negatif 2 dalam mana-mana persamaan yang di sini. Contohnya cikgu ambil persamaan yang inilah. Gantikan X sebagai negatif 2. Jadi 2 darab negatif 2 tambah Y sama dengan negatif 1. Jadi kita akan dapat negatif 4 tambah Y sama dengan negatif 1. Jadi nilai Y ialah negatif 1 tambah 4 iaitu 3. Jadi titik persilangan di sini ialah negatif 2, 3. Okey, koordinat titik persilangan. Dalam kes ini ada juga perkali yang sama iaitu Y. Walaupun di sini negatif dan di sini positif, tidak masalah. Tulis je di bawah ni ataupun yang ini di bawah ni pun tak apa. Okey. Jadi di sini lah cikgu tulis 3X tambah Y sama dengan 4. Jika di sini kedua-duanya sama, memang betul-betul sama. Positif Y, positif Y. Positif Y, positif Y. Kamu ambil, kamu tolakkan yang atas tolak yang bawah ataupun yang bawah tolak yang atas. Dalam kes ini, satu di atas tu negatif, yang bawah adalah positif. Kamu tambah supaya negatif Y tambah positif Y akan jadi kosong. Jika kamu tekan kalkulator, kamu tekan kalkulator, negatif 1 tambah 1. Negatif 1 tambah 1 akan dapat kosong. Kosong Y. Kosong Y tak adalah. Dan yang lain juga mesti ditambah. Okey? Jadi X tambah 3X ialah 4X. Dan negatif 4 tambah 4. Okey, kosong. Betul ke ni? Dia boleh jadi, ya? Nak pastikan saja koordinat tu. Okey, tambah. Jadi X ialah 0.4 itu kosong. Dan kita gantikan dalam persamaan, salah satu persamaan yang mana-mana yang kamu nak ambil, gantikan X sebagai kosong. Jadi contohnya cikgu ambil persamaan ini, 3 darab kosong tambah Y sama dengan 4. Jadi 3 darab kosong ialah kosong. Jadi tambah Y ialah Y. Jadi Y sama dengan 4. Jadi titik persilangan koordinat ialah 0.4. Okey, seterusnya, kalau kita dalam keadaan yang ini, kita ada tak yang sama? Ini perkalinya 1, perkalinya negatif 1, yang ini 2 dan ini 3. Jadi apa kita buat? Mula-mula kita samakan salah satu daripada perkali X atau Y. Jadi kita kena darabkan. Darab dengan satu nombor. Kalau kita nak samakan X, kita darab sepenuhnya persamaan ini dengan 2. Kalau kita nak samakan Y, kita darabkan sepenuhnya persamaan ini dengan 3. Jadi contohnya cikgu darabkan dengan 2. Cikgu nak samakan X. Jadi cikgu tulis X tolak Y sama dengan negatif 5. Cikgu darab 2. Cikgu darab 2 maknanya 2 darab X, 2X. 2 darab Y, 2Y. Dan negatif 10. Dan salib balik yang ini di bawah sini. 2X tambah 3Y sama dengan negatif 10. Okey. Jadi yang dah sama tu kedua-duanya positif. Kalau kedua-duanya positif, maknanya kita tolak. Jadi yang tempat lain pun tolak juga. Jadi di sini kita ni kita kena tahulah nilai di sini ialah kosong. Jadi negatif 2, negatif 3 ialah negatif 5. Dan di sini ialah negatif 5Y sama dengan kosong. Jadi kamu tekan kalkulator, negatif 10 tolak 10 akan dapat kosong. Jadi Y sama dengan kosong per negatif 5 tetap kosong juga. Dan kita akan masukkan nilai Y sebagai kosong dalam persamaan yang pertama. Nak masuk kedua pun boleh. Okey, tak apalah, kita masuk yang kedua. Jadi 2X tambah 3 darab kosong sama dengan negatif 10. Ini dapat kosong. Jadi 2X sama dengan negatif 10. Jadi X sama dengan negatif 10 per 2 iaitu negatif 5. Jadi titik persilangan ialah negatif 5 kosong. Koordinat mesti ditulis X, kemudian tulis Y. Dan soalan terakhir daripada uji minda 90.1H, yang ini 2X, ini 3X, ini 3Y, 2Y. Nampaknya kalau cikgu darab apa-apa pun takkan jadi 3. Darab, okey? Jadi dalam kes ni, kedua-duanya kamu kena darab. Okey? Jadi contohnya kalau cikgu nak jadikan sama X. X disamakan. Persamaan yang pertama ni cikgu darab 3. Persamaan kedua darab 2.
Okey? 3 darab 2 kena dapat 6. 3 darab 2 kena dapat 6. Jadi kita darabkan. Ni darab 3 semua sekali. Akan dapat 6x tolak 9y sama dengan 15. Persamaan kedua, kita dapat 6x juga tapi 4y sama dengan 28. Jadi atas tolak bawah, sebab dia betul-betul sama, kedua-duanya adalah positif. Jadi 6x tolak 6x ialah kosong, negatif 9y tolak tambah 4y, dia akan jadi negatif 9, negatif 4, akan jadi negatif 13y. Yang 15 tolak dengan 28 akan dapat negatif 13. Jadi y ialah negatif 13 per negatif 13, iaitu 1. Dan kita akan gantikan, ok, kita salin balik. Nak gantikan ini ataupun biasanya cikgu gantikan dalam persamaan yang asal balik, eh, iaitu 3x tambah 2y sama dengan 14. Cikgu gantikan y sebagai 1, jadi kita akan dapat 3x tambah 2 darab 1 sama dengan 14. Jadi nilai 3x tambah 2 sama dengan 14. Jadi 3x sama dengan 14 tolak 2. Jadi nilai 3x sama dengan 12. Jadi x sama dengan 12 per 3, iaitu 4. Oleh itu, titik persilangan di antara dua persamaan tadi ialah x-nya 4, y-nya 1. Okey? Ha, jadi kita akan menggunakan persamaan serentak ni. Dari kita dah menggunakan ya, pertikaian 1. Dari di sini kita boleh menggunakan dalam bentuk koordinat. Kita akan mendapat titik persilangan. Itulah yang kamu buat latihan selama ni. Okey, jadi dengan sedikit bantuan ni, cikgu harapkan kamu boleh memahami lebih jitu lagi chapter ni. Dan selamat maju jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.